Bahasa yang hukuman yang digunakan untuk melatih anjing ini adalah bahasa Malaysia, yaitu ikut, duduk, baring, siap, baring, dan lepas. Ini Lion salah Scott jam mungkin tak? Anjing kedua, anjing jam bersama penguasa untuk Arabik. Anjing ketiga, anjing boy bersama penguasa. Dan seterusnya, anjing nur bersama Open rumah. Woi, koyak. Oke, ini saja serba sedikit pertunjukan daripada cawangan kami yang boleh. Sebelah dorong penyiapannya terus tidak berhenti.
sampai dekat Cendera. 40 ke 40. Cendera macam ni lah. Macam ni kah? Dia tak suka kau, dia susah, kau senang dia. Sama-sama susah. Lady. Macam lady juga sekarang. Tu pun macam Leroy. Kurus lagi. Macam Leroy. Tengok tangan lah. Sama. Lady. Boy. Pak. Itu adalah malam depan. Ini baling bola ni kami gunakan untuk latihan je. Kalau kejadian sebenar kami tak baling bola di depan. Mati dah kalau baling bola. Jadi tarik keluar kita main tepi untuk keseronokannya.